ิ่งขนาดคนมูนาฟิกอับดุลลอฮ์นี่มันสุดยอดเลยสุดยอดของคำว่ามูนาฟิกมีช่วงเวลาหนึ่งลูกของเขาชื่ออับดุลลอฮ์บินอับดุลลอฮ์ลูกก็ชื่ออับดุลลอฮ์แต่ว่าลูกนั้นเป็นอิมามนะทำตามนบีแต่พ่อนั้นมูนาฟิกท่านนบีได้ดื่มน้ำลูกของอับดุลลอฮ์ชื่ออับดุลลอฮ์เนี่ยยาละสุลลอฮ์กับสุนับินีนาไอซิทิ้งน้ำนิดหนึ่งนบีถามว่าเจ้าจะไปให้ใครเจ้าจะไปให้ใครเขาก็เลยบอกว่าฉันจะให้พ่อฉันดื่มหวังว่าพ่อฉันดื่มน้ำจากท่านเนี่ยจะเป็นน้ำที่บารอกัตและก็จะเป็นพ่อได้รับอิมานจากอัลลอฮ์พ่อกลับไปบ้านนบีก็ให้กับเขาเอาน้ำนั้นกลับไปบ้านพ่อป่วยใกล้ๆจะเสียชีวิตแล้วพ่อดื่มน้ำเนี่ยพ่อก็เลยถามว่าน้ำอะไรน้ำจากท่านมูฮัมมัดฉันไม่ดื่มฉันไม่ดื่มน้ำจากมูฮัมมัดอย่างแน่นอนถ้าเอาน้ำฉี่ของมาไอ้เจ้านี่ lebih baik daripada air ของมูฮัมมัดอัลลอฮ์มันเขาเกลียดนบีมากมากเกลียดนบีมากมากแล้วทำไมท่านนบีเนี่ยตอนที่เขาเสียชีวิตเนี่ยนบีจะไปละหมาดนบีจะไปละหมาดเพราะอะไรเพราะความรักที่ท่านนบีมอบให้กับคนมาลาอิกะฮ์บอกว่ามุฮัมมัดยารอซูลุลลอฮ์ถ้าเจ้าละหมาด70ครั้งอัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่อภัยโทษให้กับเขาแน่นอนเขาคือมุนาฟิกอัลลอฮ์นี่ขนาดมุนาฟิกแล้วต้องเอาสิ่งที่นบีทำสิ่งที่นบีพยายามและก็ประสบความสำเร็จนะเพราะนบีมุฮัมมัดนี่ belum dapat kejayaan sebab apa hati nabi นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมไม่สามารถที่จะพูดถึงเรื่องเงินเดือนอะไรผมไม่รู้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเราเป็นครูเราเป็นอุสตาดเราเป็นเชคูเราเป็นอุสตาซาเนี่ยก็คือใจของเราใจมีอยู่ที่ไหนถ้าใจเราไม่ถึงเราไม่ต้องสอนนะใจถึงคืออะไรใจก็คือรักคนที่เราสอนนะตั้งใจอย่างยิ่งและก็ความอิคลาสแน่นอนความอิคลาสต้องคิดต้องนุยันดุบิลาตักดะอิคลาสมากฮะดะละอิคลาสนี่นะดะละกิตะดะอิคลาสสมัยก่อนสอนตะรีกาเนี่ยผมยังจำได้เลยบางคนนั้นได้50บาท50กว่าต่อไปมันจะกินอะไรไม่พอ40บาทนี่ไม่ใช่ตะรีกานะ40บาทไม่ใช่ตรีการโรงเรียนมอนอกสองศาสนาสอนแต่ละวันเนี่ยได้40บาทเองถึงจำได้ในช่วงเวลานั้นมีครูคนเขาเล่าว่าได้40บาทต่อวันเอาส่วนหนึ่งของเงินมันน้อยนิดมากแต่ทำไมสร้างคนให้เป็นคนดีได้นะที่ฮะกินนี้กินต้มน้ำเนื้อตานเนี่ยกันอิกลาตานเนี่ยกันอิกลาดาหัตติกิตต์ besar sekali yang saya sebut tadi กินต้มเนื้อตานเนี่ย kasih saja kita kepadaอันนี้ก็สิ่งเดียวท่านนบีบอกว่ามันรออามิคุมมุกันฟัลยูวะยุบียะดิเอาบิลิซานิเอาบิกัลบิอันนี้3 อย่างนี้ถ้าเราไปดูไปมองไปเห็นคนที่ทำความผิดเราอยู่ที่ไหนใน3อย่างเนี้ยสามารถที่จะห้ามกับมือสามารถที่จะห้ามกับลิ้นสามารถที่จะห้ามกับใจเราอยู่ขนาดไหนวันนี้หลายๆคนอยู่แค่ว่าใจบางคนบอกว่าโอ้วาสเดียบุดะละนี่กาโนบุดะตุดุมาสุดะบุเตดุมิสะวาสเดียบุดะละนี่กาโนยันเตตุยามิอันตินโอเอวาสเดียบุดะละนี่อย่าใช้คำว่าวาสเดียอันเลวาสเดียกาโนเนปากาวาสเดียกาโนOleh nawak bahasa dia tadi. Sebab tu di hari ini kita orang ni kalau sakni duduk di mana? Ada tangi. Allah ni susah sangat. Budak-budak bukan dia tak ada nak wadah dan sebagainya. Nah, boleh tu nak pesan. Bila kita nak wadah budak ni kita kena bayar. Raja tidik ni. Tidik ke apa? Eh? Ke alam lor. Kita jadi guru mesti manusia. Manusia yang macam malaikat. Ada nafsu,
ada sejuk menangi tiup. Nah, kadang-kadang ada sau, patut ada gabung, ada suka, ada nak marah. Nak marah tu nak ni. Dia mari daripada iblis macam syaitan. Pasal nak rawin putong renap hidah. Ani kena pun iman. Nak sekat benda tu nak iman. Jangan kata aku tak ikut dok. Pada kena marah. Siap budak masa kampai apa bukan main Malaysia. Bukan cara Nabi. Bukan cara Nabi lah betul. Orang nak mengajar orang Tino ke Bini ke dan jason paraya ni kau macam apa ajarun sebab nak pergi orang Tino tu dia kata tu dia usuk dia nak sikrom ti ni hok bek hok hok belok ni nak betul nak ajar dia berlalu-lalu tak reti dan yang minah kau nah tak reti lagi dan yang tidur sekali ayah tak nak ajar orang Tino tak reti dan yang tidur sekali dia tidur bilik kita tidur rumah ngamalah usia tu menak prakandung. Takau lah. Tak kerti juga baru boleh hodel. Hodel dengan kayu pak hodel mana bukan napa kau lah. Itu tayar Michelin. Di punggung pak menetim. Itu tayar Michelin. Mana nak hodel tak pak kantor tu dulu. Kita jadi guru ni. Allah sangat-sangat. Pak budak mehel lah. Amor dia mengajar ponok tu pun. Itu hak besar dah. 15, 16, 17 jam. Ayuk si mahal semua si jisipel lah. Pahdi dek lek-lek, aduh. Senyak sini, tong gagal. Senyak sini, tong gagal. Nah, lepas tu nak buat kan? Kita kena royak. Rotong bok, hei dek. Bok ke bok, royak ke bok. Royak budak, siapa dia nak persuk kuam sebrik. Kai kalau dek, kita kan persuk kuam sebrik. Naikkan dia ni, tong misak miang. Royak. Yang ni malu, kena royak. Tiga kalau ni satu dengan itu, kira kau kau berapa ni? Satu kena tokak. Budak nak jaya, kena wayak kita pengku ni, tombok ni dek. Wayak budak kata kena tokak guru. Guru wayak gapo, suruh gapo, waknya gapo, kena turuh, kena buat main kolam, kena pakai baju gini, gini, gini. Kena turuh belakang, tongtang tu kia. Kau terbiak, kau murian jangan, tongtang. Hai tongkan, rasul paham sendiri, negan dia. Tong tam tang, kau terbiak, kau murian. Kena wayak. Yang kedua kena kaulah, kena hormat. Ajar budak dia hormat kita. Yang ini malu, kita guru kena wayak. Tombok, hormat ke apa? Ne, yang ini panggil nama betul-betul. Yang ini cerita. Contoh kata ustaz ni nama Syukri. Budak panggil Keri. Aduh. Budak panggil Keri. Aduh. Tak boleh panggil, kena ajar. Panggil ustaz. Tak apa, bukan kita tak kebo macam ni. Dia panggil adab. Nah, adab, jago-jago budak. Apa koyak semua? Budak kena panggil mana? Koyak budak kena panggil ustaz, ustazah. Ikutlah kalau kita panggil apa cikgu kau. Lagilah, kena panggil. Lepas tu jangan, apa ni, kena koyak budak. Jangan soro dia lah. Contoh ustaz duduk sana, budak duduk sini, nak panggil ustaz, ustaz. Dan itu jangan dia jangan dia lagu tu kena hidup dekat ustaz ni mana ya budak kena hormat kepada kita hormat ke apa lagi bila nampak ustaz jadi budak kena duduk dia ajar mana budak talika boleh buat kata eh ada budak mana banyak kita tengok bila untuk guru jadi ya yeah. Jadi lupa kita mengajar mengajar yang budak kecil dari dia we ado akhlak lagu ni contoh kata bila kita nak jadi lalu dah raja dia tu dek ya ya hello pak peko dek sama ini dah napa cek kula lu pojo mau pok lah tu dek waktu yo mau dek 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 mau lah ah kocok kocok aduh mudah nak kocok harus kita kena ya ni dia panggil kita kena ajar budak wil hormat kepada kita baru berkat ilmunya paham berkat kau kau ni beri ha ni kenaja bi budak tu hormat kepada kita. Kalau pergi makan mana? Contoh pekin ahad ni naik. Kita duduk sini kita cikgu. Ni budak pak orang. Ajar budak jangan ada makan lagi. Bi cikgu makan dulu. Bi tu guru makan dulu baru budak minta dan pondok. Ayah mari tokoh tadi budak. Tokoh tadi budak habi. Budak kata cikgu makanlah budu. Dan budu dah cikgu. Okey, mana saya? Tapi budak nak tahu kena kita riwayat.
มุกกระตอแล้วแล้วมุกสูงเองเจ้าสาเหตุการที่กูบูอันบูดนัวเดออย่างที่สามน่าจะบูดบีขีดมามีจิตอาสาสอนให้เด็กมีจิตอาสาง่ายง่ายต่อสมัยโยบูดนี่บูดตลิกาบูดอินอันาวะอุโมดเจ้าลูกบูดพอนอกอย่าวะอุโมบาโบอย่าเบกีวะบาลสอบเดบุน่ะtapi budak budak ini dia boh ingat lo soal hidupnya wira kehidupan lipa gitu lipa tu guru contoh kalau ustaz naik atas maya di masjid budak mana siapa dia nampak lipa ustaz ambil tak lipa mana ambil lipa tang hidup lebih ni kerana gini ni budak dari susu lipa ustaz orang tak ustaz nak berduk mana lipa guru belah tu dia kaki dia ciwi makrah begitu. Oh, sebab apa? Sebab kita tak ajar. Kenapa iya? Tiga kalau ni, ta'at, hormat, khidmat. Budak jaya, belah bodoh, budak bodoh. Tapi ada tiga kalau ni, rasul kuang sahurit nenek, Allah berkat dia. Manis tafak fa ustazahu fa ta'lahu Allahu bi salasin. Wayat ni, bukan hadis ni, kata yang ulama. Manis tafak fa ustazahu. فَبْتَلَاهُ اللَّهُ بِسَلَاتِهِ ใครก็แล้วแต่ที่ไม่เคารพต่อครูบาอาจารย์ของเขาเนี่ยตาดอกฮอนมักตาดอกอุสตะเดียวเอาเลยตุ้งตุ้งให้บังเกอร์ที่เกิดกันก็ดีกินริสกี้ตาดอกริสกี้ริสกี้ไปสเปย์ริสกี้สเปย์หาริสกี้ไม่เจออัลลอฮ์ดานิชิยันตุรัววันิสยานิลาอิลมีความรู้ที่เขาเรียนลืมหมดเลยลืมความรู้Okey, tak hormat kepada guru, lupa bagi ilmu. Yang ketiga, wa mufaraqatid dunya bighairi iman wala iyazbillah. Mati tidak beriman kepada Allah. Oh ya, budak semua lagu ni. Siapa dia tak hormat, ni. Tuhan ni balo, masa depan, tangi rezeki payah. Nah, hidup tak senang, lupakan ilmu. Mati tidak beriman kepada Allah. Hari kita kena bayar. Kena bayar kepada budak. InsyaAllah budak kita akan jadi orang yang baik. Saya nak koyak buat masalah buat lipa nak ni je. Nah, rontau tu. Rumah-rumah saya pagi hari lipa dia mana. Sampai lipa anak. Kasu anak lipa semua bapa ku kiku yu nama ni. Tambut ni. Nah, dia keluar lah. Pia orang mana buat? Ucap pia dah kita tengok dengan mana. Orang tua ni puluh. Rumah ada orang tua 25 orang. Maka guru main sipir. Nak khidmat kepada guru. Nak apa? Nak keberkatan. Sumpah dengan Abdullah bin Abbas khidmat kepada Nabi. Siapa Nabi doa kepada dia? Kan Nabi dia doa. Abdullah bin Abbas yuti ta'if ni. Nah, kan Nabi kau kau nam. Kau au nam. Nam lemah. Kalau Nabi ออก มา ปุ๊บ นี่ คือ น้ำ lemah. Nabi ถาม ว่า ใคร เตรียม ฉัน เอง เตรียม อายุ 12 ปี อายุ 12 ปี ได้ khidmat ให้กับ Nabi lah. Nah, Nabi boleh doa. Allahumma faqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wil.Itulah di antara persenan ini saya harap usaha-usaha dan wayang ini wah, kita semua tolong peluk cik winyang kita yang berkata cik winyang yang berkata ustazah tamukan semangat jangan ilmu kita jadi aku jadi guru aku jadi ustaz aku jadi ustazah Alhamdulillah Allah Ta'ala aku kena jadi orang yang baik untuk membantukan anak-anak itu InsyaAllah saya rasa kalau kita yakin benar ni kita buat boleh. Nah, anak murid kita akan jadi orang yang terbaik. Oleh itu pada hari ini masa sudah cukup 1 jam bagi saya. InsyaAllah kita akan jumpa lagi. Nah, ada lagi lah bulan-bulan bagaimana tu. InsyaAllah kalau kita mari dan kalau jumpa mana-mana tegur-tegurlah. Dan semua orang-orang ustaz ni tolong-tolong doa kamu bisa maaf ya. Semua insyaAllah. Saya akhir dengan lafaz yang mulia. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takkan jazakallahu khairan nak apa kau kun nak apa mosu nak apa pulang kampas nak kiwa nak apa ที่วันนี้ท่านได้ให้ข้อคิดดีๆกับพวกเรานะครับหลายๆประโยคนะครับหลายๆประโยคทีเดียวนะครับที่สร้างแรงบันดาลใจนะครับกับพวกเราหลายๆเรื่องราวนะก็ได้ประโยชน์นะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าต้อง